Mane semuanya kita gitu, sama game ini. Thanks banget ya Rock Ranger itu semuanya. Tapi kita oke, jom kita makan. Bami, ID saya. Ini apa ID ni? Siapa? ID saya. ID saya. Kau ni tak ada pandai ya sini dah. Kita kena berenang guna ais ni. Apa lah kau bang ni? Apa? Woi. Hey. Okay, Ben. Banyak. Oh, sah. Kau tunggu lah sini. Gerak dulu. Kau gerak. Ini dah slide. Kita slide. Tapi. Double kan. Oh, double kan. Okay. Mak kau dah berkat penipu. Really shit weh. Aku lupa. Tolong. Lala. Ni sampai subuh tak lepas. Okay. Satu, dua, tiga. Okay. Kau setiap dulu. Tak boleh. Dia macam tak ada gap. Tapi bil. Eh, apa? Sorang-sorang ni. Kini, kau tarik. Okay, kau stay. Kau stay. Aku rasa sini lah. Aku macam tu sama jap. Okay, ya, ini sini. Hop! Hachapa! Ini cewe! Tak boleh, kau tak pegang kaki kau. Kau lepas tangan. What's up, bitch? Amin, tarik ni. Kenapa? Amin! Banyak tak guna. Apa ni? Ujian. Kepala otak kau naik lah atas dulu gitu. Lepas lah aku. Kau nak naik ke aku buat? Nak benda. Buat ais tu. Wih, oh, tadi buka ais tu tadi besar ke? Dah cair? Dekat kena cair, dia cair. Okay. Tarik. Seorang kena buat ais ni, gila. Dia cair. Tak payah ni. Tak payah lah. Boleh gila. Ya, aku tolong. Boleh. Ya, aku buka ni. Ya, asal kena aku. Ya Allah, tidak tahu. Wih, cair gila betul, wih. Sekejap. Itu dia respon baru. Sekejap. Kita kena tutup. Oh, kena tutup dengan kayu lah. Yelah, tu kayu lah. Ni tu kayu lagi kan? Ni apalah monyet ni main. Pun, lagi seorang. Buang. Buang ni. Kena tolak ke depan. Okay, buang ni dulu. Kena bijak. Tapi saya yang tadi buang. Dah respon dah. Tak ada. Cepat. Ada. Oh, saya dah. Tak apa. Cuba. Pantai lah. Satu kayu. Wah, mampus. Aku pulak. Okay, go. Go in. Sampai. Dah tak sampai. Bukan ini. Kita. Belakang. Ya. Ni. Ya. Tu jadi tu sikit. Okey. Jaja, bodoh. Belakang sikit. Okey. Boleh. Ya! Kami dapat. Tak, siapa perlu ke ais sedangkan kita ada ni. Apa ni? Apa ni tu? Aku rasa kena pergi kiri ke? Ni lah. Cool. Apa lah. Go, kita kena pantas. Pantas. Gerak ke kiri ke kanan. Yeay. Woo. Okay, jangan. Biar aku yang. Okay, Shred, kau nak join. Sebab. There you go. Okay. Jangan. Yes. Flip. Oh, shoot.
Budak tu main tipu tu. Budak main tipu budak tu. Budak tu main tipu. Bapa dua kali baik. Main kotor. Oh. Tak boleh. Tak. So duduk sana. Comment. Eh jangan jangan jangan. Jangan duduk situ. Aku nak tarik benda ni. Kau naik atas kat sana. Oh okey. Ha, kau naik. Amir. Tak, belah Ais tu. Tak, aku nak kena tarik kau naik atas. Tak sampai ni. Ha. Ais saya biar, ajak. Okey. Ambil dah. Okey, naik atas ni. Okey, naik. Naik. Dah naik. Okey, ya. Tarik. Okey, tarik. Oh. Okay, abang. Ya. Ais tu keturun. Menggetam. Okey, cepat-cepat sikit. Cepat-cepat sikit buat kerja tu. Bel! Boleh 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 boleh. Oh macam ni. Kau letak ais tu lepas tu korang naik lah cepat sebelum dia cair. Lah, kau penat cuba cara manual. Baling letak ais tu dekat killer tu. Gigi. Jangan pergi naik apa hal. Okay dah. Kau panggil. Aku penat. Ui kau bawa apa. Paling jangan jatuh. Tak ada jatuh. Boleh ke slide? Boleh ke? Kena slide. Gap. Oh, peluk. Sekejap. Balik lah Mimi. Ni ambil warna merah ni. Ni kau punya warna merah. Warna merah? Oh. Adik aku ni. Kuping kan? Oh, aduh. Oh, tak jadi. Oh, wait. Tengok aku. Boleh. Wuih sini lah. Tadi kau buat ini. Lepas ni. Aku dah lebih. Aku dah lebih. Wow. Tau kau bodoh. Shoo. Woo. Tak boleh sini. Tak boleh. Ni lagi le. Sama satu. Kita perlukan systematic ya, everybody. Alright, looks like we gonna break this up. Naik lu. Okay, what? Okay, kita pusing. Kiri ke? Sana. Wih, dapat. Wih, ni. Dah, jangan. Okay, tetap. Aku tarik gini tadi. Okay, ya. Ya! What? Okay, looks like I'm gonna go first. This time. Hello! Oh, here's a box. There we go, yeah. So guys. No. So. Dia dah. Tengah apa tinggi ni? Tapi. Aku rasa tak mungkin ada tadi. Sampai ni. Sini. Ada apa? Ada apa tadi? Aku tak apa-apa. Aku tak ada. Ah.
ambil. Ayuh. Excited. Dah turun, turun. Kau gemuk kan turun ni. Bukan sebab aku. Aku nak. Pas. Ah. Okey. Okey. Ya. Dekat atas tu ada dua-dua. Oh my god. Wei. Alhamdulillah. Tak, seorang kena tarik. Wow, okey okey. Nak naik atas. Nah, betul kena. Boleh, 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 boleh. Kotak ni Ali kan? Cuba try Ali. Ini gimana ni? Aku tak faham. Lishin. Ni ni tindih kan? Tindih kan? Ah, tindih kan, tindih. Ah. Okey. Ya. Ni suara kau tengah dengar ni. Okey dah. Okey dah. So. Let's go champ. Yes, I did it. Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Apa ada? Oh yeah. Sampai. Oh, senang ni Bil. Sampai. Jap. Ya. Yeah. Sakit hati aku. Tak lepas lah. Weird. Actually need something. Pass me. Pass me that. Pass me. Okay, there you go. Oh, thank you. Naruto! Mana lagi tu? Ha? Kena kodoh aku sini. Hilang. Naruto! Cuba. Aku boleh batu. Tegaklah, Bih. Tegak. Naruto! Nampak, kena dua. Tengok. Ada bunyi. Batu ni ke? Bih, aku bunyi. Oh, sinilah. Aku rasa batu dah, batu tu. Sini kau batu. What? Batu tak boleh guna. Oh! Kayu ada banyak gila. Kayu. Babi sini, Bil. Jatuhkan batu ni, Bil. Babi. Ni aku nak pukul jatuhkan batu tu lah. Ha, asal kau ambil kayu sikit. Oh my god. Okay, dapat. Okay. Okay, tengok ni. Tendangan. Ah, it man. Kuat lagi. Ui, aku main. There you go, easy boy. Cat. Berarti kan untuk apa? Untuk pecah. Ni, buat ambil ni, Bil. Buat tangga. Buat tangga. Okay dah. Okay, jap. Buat tangga. Ah, buat tangga situ. Okay. Tak ambil. Jaja, aku tak. Teamwork make a dream work. Okay dah. Aku sekali. Okay, nice. Yeah, let's go. Okay, sama-sama. Kita berjuang. Yeah. Buat apa siap? Oh, kotak ni hancur kan? Oh, there you go. Oh, ni agak nyata ni. Sekejap. Nah, ini macam bukan macam batu yang tadi ni. Asal tak kira? Oh. Itu macam ni. Eh, ya, dah ada. Mah! Wah, sakit! Apa tadi? Oh, ni ambil ais. Ais ni ais? Baik ais. Tak ada kat atas. Mana? Oh, ais ni ni jadi cair. Tengah keep ni eh. Oh, ni ada cair. Baik lagi tu. Baik. Semua dah rebut.
aku dapat dia ni. Aku dapat dia ni. Okey. Jatuh. Aku pegang kau. Jatuh kan ni. Lepaskan. Kalau kau tak lepaskan dengan nama Allah. Gua sampai dapat tu. Kevin, aku dapat dia. Aku dapat lu, Ben. Aku dapat lu, Ben. Masalah syaitan belakang ni. Aku dapat lu. Aku pecahkan. Ya. Oh, siapa cakap? Oh, bakar. Bakar ni. Apa gila nak sangat? Alright. Okay, jom. Kita bakar ni. Bukan gila ni. Ni lah gila. Kau okay tau ni. Alisui. Ni lah ni. Bukan. Ni lah. Wuih, saber slide. Saber slide. Apa benda macam ni? Okay, bakar. Ah, letak pergi situ. Ah, letak pergi tu. Cantik gila. Alah, tak berat. Tu, pergi ambil kat dalam. Tak. Ni. Dia pun ni. Oh, ni. Okay. Pergi dia. Ada lagi ni. Dah. Sini lah, weh. Tolong. Ni kotak ni. Sini. Okay. Letak. Dia gila dua ni. Boleh main slide pula. Nak pasal tak ni. Janganlah gerak dulu, aku tak gerak lagi. Kira. Okay. Kira. Pandai. Cepat. Jangan. Dah sampai. Dah sampai gila. Wait. Dah sampai. Oh, gok. Aku gila tau. Dah sampai. Okay. Tahu bola. Ada api. Okay, jap. Okay, ni macam ni jap. Ni budak ni kenapa main api? Tepi. Main jauh tu. Okay. Aku rasa kena cepat lah. Aku rasa kena cepat lah. Kau pergi. Biar aku. Kau pergi. Ui. Sabar lah. Aku buat next ni tiga lah. Alright. Tak tinggal ni. Eh, saya tak duduk. Oh, boleh duduk lah. Okay, gini. Keluar teringat. Dah kan? Belum. Ujung. Tak ada bom. Okay, aku bawa bom tu datang kat kau, Mi. Nanti ya? Go stay jap. Aku bagi kau bom. Ada bom, weh. Nak bunuh siapa ni? Bom tempat ni. Jap. Bom tu untuk mana? What? Tapi tu tempat bom kan? Yang tu. Suisu. Cuba pecah kat dari situ je. Cuba try. Cuba pecah kat dari situ je. Bukan tali benda tu. Apa bom yang cara lama. Cuba juga kita. Tak. Ada kaki. Go. Let's go. Kita hack game ni.
Tak perlu guna ais. Jangan sangkut ni. Berat weh kita. Ni kutang dia apa kutang ni? Tak ada apa. Tak tahu lah. Macam gini, macam gini, gini, gini. Tu? Mana ni? Kiri kanan? Kanan, always right. Mana? Always right. Ui, susah ini. Ui, kita ada apa ni? Kita kaya. Kita kaya. Pei! Pei! Tak sabar, tak sabar. Eh, tak ada aku. Pei! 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 Aku sabar ini. No! Oh, Pei! No! Pei! Pei! Aku tu! Tak ada aku! Kita menang! Oh! Oh no! Yes! Tunggu aku! We did it! Eh, kita tunggu gila, tunggu gila. Kan, kemana gila? Kira, nak aku ke Nabil? Nak aku ke Nabil? Dua-dua! Dua-dua! Let's go! Kita tak guna ice, weh! Weh! Oh, level satu, level satu, level satu. Nabil hati. Okay, siapa jatuh dia RM1,000. Okay, aku kena main Nabil. Tak payah sibuk-sibuk. Alright, kalau korang enjoy video, jangan lupa smash like. Bagikan lagi 3,000 like. Dan kita akan main lagi game-game yang menarik akan datang, okay? Okay, so jangan lupa korang subscribe channel kami dan juga channel YouKiller, channel Nabil. Link in description. And jumpa korang daripada video yang kata game. Tak tahu game apa? Yeah, we will see in the next video, okay? And yeah, bye-bye. Bye. 应该还紧我一点<笑>